Hello everyone. Welcome back to our lunch and learn session. A very warm welcome to all of you today. My name is Rosnita from Excel Academy. Today we have Mr. Quzaimi for topic graphic design, and he will be sharing about 7 basic principles in graphic design. Okay, if you have any question regarding this topic, do leave your message in the comment section and Q will be answer them right after his presentation. All right, Q, let's not wait anymore. Now I pass this floor to you. Alright, okay, thank you so much. Okay, so hari ni kita akan discuss about 7 basic principles in graphic design. So dalam ni saya akan share the slide first. Okay, so basically untuk 7 basic principle ni, dekat luar memang of course ada banyak lah principle related to graphic design ni. Tapi these are the 7 basic principle yang kita akan belajar and kita akan understand how to apply it in our design. Okay, so bila kita cakap pasal graphic design or the 7 principles, of course tak semestinya for every time kita nak prepare the design tu kita kena gunakan all 7. Tapi it's good for you kalau you understand these 7 basics. It's good for you bila you prepare a design nanti, you tahu apa benda yang macam mana nak arrange the design, macam mana you nak prepare the design dan sebagainya sebab you dah understand the 7 basic principles. Okay, so jom kita start. The first one ialah hierarchy. Okay, so nanti saya akan switch daripada slide kepada Illustrator back and forth lah supaya kita boleh tengok juga how to implement these principles dalam kita punya design. Okay, so the first one ialah hierarchy. So hierarchy ni quite basic sebenarnya. Kalau kita banyak baca-baca dan banyak tengok video, mostly diorang akan emphasizekan dekat hierarchy. So apa tu hierarchy and apakah poin-poin yang ada di bawah principle hierarchy ni? So pertama sekali kita ada highlight. Okay, highlight ni also kita consider sebagai emphasis lah. Okay, hierarchy ni kita gunakan untuk kita nak create emphasis untuk certain element yang ada dalam kita punya design. So let's say we are doing a promotion kan, kita buat class dan sebagainya ataupun kita buat banner dan sebagainya. So kita nak tahu dalam kita punya design tu, kita nak pay attention, kita nak audience tu pay attention dekat mana. So dekat sinilah kita akan gunakan hierarchy ni. So untuk highlight, let's say kita nak create a banner untuk kita punya kedai. So of course the highlight would be nama kedai kita. Okay, so macam mana kita nak create the highlight? Usually it falls into 2 categories lah. Pertama ialah kita gunakan font yang besar, tulisan yang besar, atau kedua kita gunakan tulisan yang tebal ataupun bold fonts. So kedua-dua ni biasanya kita boleh gabungkan jugalah. Kalau you tengok mana-mana design, of course confirm ada punya kedua-dua benda ni, which is large text dan juga bold fonts. Okay, yang kedua ialah the position. So to place the key point at a higher level. Right, so kalau anda biasa guna software such as Canva dan sebagainya, mungkin anda biasa dengar term-term seperti heading dan subheading. So kenapa wujudnya heading dan subheading tu? Okay, so heading would be something yang kita punya main highlight. So dia akan berada dekat bahagian atas. Pada kebiasaannya, kita pun dah tahu secara kebiasaannya position dia akan berada di bahagian atas dan subheading which is something yang should be smaller akan berada di bahagian bawah. Okay, and yang terakhir sekali ialah shapes. So sometimes kita punya design tu ada banyak teks-teks yang menggunakan teks yang besar dan juga banyak teks-teks yang menggunakan bold fonts. So macam mana kita nak bagi tahu dalam banyak-banyak teks yang besar ni atau banyak-banyak teks yang tebal ni, which one is the main point ataupun main element in the design? Kita boleh gunakan shapes. So usually orang akan gunakan shapes ni as a background to the text and dia akan bantu kita to create emphasis to the element. Alright. So again, bila kita go through all these 7 basic principles, saya rasa sebenarnya kita dah tahu dah all these 7 principles. It's just that kita tak tahu nama dia je. So hari ni kita akan faham secara technicalnya ataupun secara formalnya lah apakah ketujuh basic principle ni. So now let's move on to our software. Okay, so hari ni saya akan gunakan Adobe Illustrator. So of course, principle ni dia tak adalah limited untuk specific software saja. So kalau anda guna Canva ke, anda guna Photoshop dan sebagainya, you can still apply all these principles. Okay, so now kita pergi ke Illustrator. So if you can see my screen right now, so dekat sini saya ada satu background warna biru. So pertama sekali kita nak tunjuk contoh untuk size. Okay, so let's say kita letak satu tajuk dekat sini.
let's say saya letak graphic design. Okay. So now saya besarkan sikit. Okay. I'm going to select all this. And then kita akan besarkan. Okay. So let's say lah, kita ada another text dekat bawah. Okay. So dekat sini, saya tulis lunch and learn. Right. So nampak dekat sini saya centerkan. Going to align them. So, okay. Lepas tu saya tukar juga warna putih sebab sekarang ni tak nampak kan dia punya tulisan. Okay. So nampak tak? Sekarang ni saya ada graphic design, lunch and learn. So what happen is that bila kita ada dua teks macam ni, kita tak tahu sebenarnya teks ni teks yang sama ataupun dua ni teks yang berbeza. So dekat sini lah kita nampak kepentingan hierarchy. So macam mana kita nak cakap sebenarnya graphic design is the main title, is the main highlight, and lunch and learn ialah the second point lah in this design. So cara dia ialah, first of all kita gunakan the size. So graphic design ni saya rasa dah tak boleh besar dah. Ni dah cukup cantik dah dia punya size. So apa yang kita boleh buat ialah kita boleh change the size of the other elements. So apa saya buat, saya akan kecilkan this one. So secara automatik kita nampak perbezaan antara graphic design dan juga lunch and learn. So macam mana kita nak create highlight yang lebih baik lagi untuk kita punya design ni. So of course kita boleh klik dekat graphic design ni. Saya hover ke belah kanan ni dekat font. Okay, kita boleh tukar ke font yang lebih tebal. So let's say saya ambil Open Sans for this one. Okay. And then saya pilih bold. Okay. Sikit-sikit Alright. So this one pun saya tukar ke Open Sans. Dan kita kecilkan sikit. Alright. So nampak tak dekat sini, kita dah create graphic design and lunch and learn. Kita ada dua elemen dalam ni, which sebenarnya bukan elemen yang sama. Sometimes boleh jadi elemen yang sama. But in this case, it's two different element. So macam mana kita nak bezakan dia? Pertama, saya ubah the size. Kalau you dah tak boleh nak ubah size the main highlight, you just ubah the size of the other elements. Okay, kedua ialah saya boldkan our main ni. Di punya text ni saya boldkan. Yang lain biarlah, sama ada kita nak pilih. Mungkin kalau anda nak dia tebal juga sedikit kan. Okay. Boleh pilih mungkin semi bold dan sebagainya. Okay, so let's say in another instance, kita ada situation di mana kita nak pakai kedua-dua ni. Kita nak dua-dua ni sama. So let's say saya pilih kat sini. Okay, so now kita dah ada dua benda yang sama. Okay. Kita klik sikit. So let's say lah memang you nak dua-dua kecil, you tak nak besar. Graphic design pun you tak boleh besarkan, lunch and learn pun you nak resize. So kita akan pergi ke second, which is menggunakan shape. Right. So saya create a rectangle dekat sini. Maybe kita boleh buat rounded rectangle lah. Nak bagi dia mungkin cantik sikit for us kan. Right. And then I'm going to change the color of the rectangle. So kita tak nak dia warna sama dengan kita punya text tadi. Okay. So now arrange this to front. Dan kita letakkan di atas kita punya rectangle. Kita punya shape tadi. Right. So nampak tak? Walaupun dua-dua ni ialah size yang sama, font yang sama dan juga dulu bold, tapi bila kita dah letak satu shape ataupun satu something as a background kepada kita punya text, dia dah create emphasis kepada kita punya main element tadi. So secara automatik kita tahu kan, let's say in this case, let me just bawa keluar lah dulu ni Okay. So, saya bawa ni ke atas. Walaupun dua-dua kecil, walaupun dua-dua sama size dan sebagainya, tapi kita tahu, secara automatik kita tahu yang graphic design is the main element and lunch and learn ialah yang kedua. Right? So itu ialah untuk shapes. Yang ketiga ni basically kita boleh common sense je lah kan, kita dah boleh fikir. Tapi I'm just going to show you apa implication dia. Dia akan nampak pelik sikit lah. Right? So let's say kalau katalah kita arrange dia in this sense. Okay? Actually it's not wrong. Dia tak adalah salah. Bila kita cakap pasal 7 basic principle ni, kalau you tak apply, it's not wrong. Dia tak adalah salah.
Cuma dia akan ada pelik sikit. So kenapa kita nak follow all these 7 basic principle ialah for us to be able to come out with a design yang bila orang tengok, orang rasa macam okay. Dia orang boleh terima those design. Dia rasa dia biasa tengok this design. Sebab at the end of the day, semua design akan ada that feeling yang macam lebih kurang saja sebenarnya. Okay. Just because kita follow all these 7 principles. Okay. So in this case, kita akan ada rasa pelik sikit. Sebab kenapa? Kita nampak dekat sini, atas dia yang kecil and then bawah dia yang besar. So if you have a good justification for why you nak buat macam ni, then no problem. Tapi kalau you nak prepare a simple design, a basic design, okay, so it's good for you to rearrange it ke bawah. So ni macam sebenarnya kita dah boleh automatic buat kan. Bila kita ada satu title, kita ada satu subheading, of course subheading tu kita akan letak kat bawah. Tapi depending on your situation jugalah. If the situation memerlukan you untuk letak subheading tu dekat atas, then there's actually no problem at all. Okay, so let's get back to the next principle. Okay, so for the next principle, kita ada alignment. Okay, so untuk alignment ni, dia ada 3 alignment yang kita nak highlight dekat sini. Pertama ialah secara horizontal, secara mendatar. Okay, so kedua ialah vertical, secara menegak, dan akhir sekali ialah justify. So dalam teks ni, kita ada justify teks. Kebiasaannya depending on apa software yang kita gunakan, berbeza-beza sebenarnya. Depending on apa software yang kita gunakan, kadang-kadang dia punya option. Let's say kalau lah kata saya gunakan Canva, dia punya justify dia akan ada 3 option sahaja. Dia akan justify to left, lepas tu dia ada mid, dia ada 4, sorry. Dia left, mid, right, and then dia ada yang full lah, kiri dan kanan. Okay, tapi kalau kita pergi ke software seperti Illustrator, actually kita ada more options untuk kita nak ubah the justify for the text. And of course kalau anda biasa guna Microsoft Word dan sebagainya, lagilah banyak option yang kita boleh guna. Okay, so for elements such as gambar, if you have shapes dalam your design dan sebagainya, you ada pattern dan sebagainya, so kita nak gunakan this horizontal and vertical alignment. And kalau kita ada text in our design, kita nak gunakan text justify ni, which is sama ada kiri, kanan, tengah dan sebagainya. Okay, so let's take a look at our Illustrator. Kita akan tambah another element dalam kita punya design yang kita dah buat tadi. So sebenarnya tak adalah saya nak create, I'm not creating a design sebenarnya. Saya just nak tunjuk contoh sahaja. So kalaulah dapat hasil satu design, pastilah kan. Okay, so let's move this ke atas sikit. Alright, so pertama sekali kita nak create an element. So let's say dekat sini saya ada 1, 2, dan 3 belakang. Right. Now dekat belah kanan ni, okay, kalau dalam Illustrator lah, kita ada align punya bahagian. Okay, so dekat sini anda boleh nampak kita ada horizontal, align left, align center, and then align right. So kita boleh, let's say tengok contoh. Okay, so let's say lah bila kita create ni, kadang-kadang kita tak boleh nak agak sebenarnya macam mana kita nak betul-betul centerkan all these items. So cara dia ialah saya boleh klik all these 3 shapes, and then bila saya klik left, secara automatik dia melekat ke bahagian kiri. Okay, so ini saya buang besar sangat. Right, saya akan dulu sikit juga. Right, so now kalau dalam case yang cantik lah. Kalau case macam ni, saya nak select ketiga-tiga ni, and then saya nak vertical align. Right, so nampak tak? Secara automatik, kita punya elemen-elemen yang ada dalam kita punya design ni, dia dah align. Okay, so of course, kalau kita gunakan software seperti Illustrator, dia ada extensive options untuk kita nak align all these items ni. Okay, so macam mana? Saya naikkan ke atas sikit. Ni saya dah align. So kalau you boleh nampak, I'm just going to change this to selection. So kalau anda boleh nampak dekat belah kanan ni, kita ada 3 titik kecil dekat belah kanan ni. So kalau saya tekan kat sini, sebenarnya ada banyak lagi. Okay, bawah align objects ni, bawah align ni. Kita ada distribute, kita ada distribute spacing dan juga option lain. So apa function dia? Okay, so of course dalam bahagian align ni kita tahulah, kalau kiri ni dia akan align ke kiri, center dia akan align tengah, okay. Yang ni dia akan align ke kanan, and of course belah sini pula dia akan align atas,
secara tengah juga dan juga bahagian bawah. Untuk distribute is untuk kita nak arrange the spacing antara setiap subjek tu ataupun setiap elemen tu sama. Contoh let's say saya create macam ni. Let's say this is the situation. So of course kita akan rasa macam tak kena lah. Kalau tanya saya, kita punya mata ni akan rasa macam tak kena je kan. Kenapa dia punya jarak ni tak distributed evenly. So macam mana kita nak solve this problem? Macam mana kita nak selesaikan this issue? Kita select all three. Kemudian kita tekan 3 titik ni. Kemudian kita tekan vertical distribute center. So nampak tak? Secara automatik, the spacing yang ada antara setiap bulatan ni dah standard. Okay. So let's say lah anda nak buat bullet point ke, anda ada check mark dekat sini, anda nak buat point-point kan. You are going to use shapes ataupun icon dalam your design. You nak distribute mereka, you nak alignkan mereka, you boleh gunakan ni. Okay, so now let's say kita dah ada 3 bullet point yang besar ni, and kita akan ada 3 point. Okay, so yang ni saya akan tulis first, kedua saya tulis second, yang saya tulis third. Alright, so nampak tak? Let's say I'm just going to change the spacing sebab kita nak fitkan dengan all these 3 big bullet points And of course saya juga nak tunjukkan macam mana kita nak gunakan text punya justify. Alright. Maybe kena ada sikit lagi code increment. Let's go for 220. Okay. So now mungkin sekilas lalu tu tak nampak beza sangat just because all the text pun macam lebih kurang in sizes kan. Tapi kalau anda perasan, the text sekarang ni dia justify tengah. So bila kita buat something yang memerlukan kita untuk justify tengah, should be no problem. So apa situasi dia? Contoh macam kita buat for the title, kan kita title tu kita letak dekat bahagian tengah. So tak ada masalah sebenarnya kalau kita nak buat macam tu. But then in this situation, bila kita ada point, kita ada few items of points yang kita nak share in our design, of course kita nak dia align with the shapes yang kita create tadi. So how do we do that? Cara dia ialah kita akan tekan bahagian dekat paragraph ni, dekat bahagian justify. So nampak tak? Justify untuk paragraph ni dia ada banyak. Kita ada left, kita ada center, right, and then kita ada with the last line align dan sebagainya. So ni option-option yang saya cakap tadi. Dia ada banyak pilihan lagi dan anda boleh ubah sebenarnya mengikut mana sesuai kepada penggunaan anda. So this one, tak nampak sangat the effects. Mungkin sebab kita gunakan teks yang tak jauh beza. Okay. So kalau dia, and then going to select all three and then kecilkan sikit. Something like this. Okay. So now kita dah selesai another point which is another principle which is kita punya align. Okay. So dia akan jadi pelik, let's say lah dalam situasi ni kita tiba-tiba align bahagian kanan. So kita cuba tengok macam mana dia punya hasil. Dia akan jadi macam tak kena. Of course dia akan end cantik tapi dekat bahagian kiri tu ada there's something missing bila kita tengok kan. So depending on the usage juga. So dekat sini kita tak nak lah anda terlampau bounded by these principles, but it's good for you to understand these principles and apply in your design. Katalah kalau anda memang nak buat something yang unique, anda nak buat out of the box dan sebagainya, you nak go for this kind of alignment, then actually that's no problem juga. Okay. Kita punya title tadi, dekat sini kita belajar hierarchy, and then kita dah ada kita punya point tadi, which is kita belajar alignment. So again, in a larger scale, actually hierarchy pun boleh mainkan peranan. Macam tadi kan, contoh kita dah letak line channel kat atas tadi. Itu one part of hierarchy lah. But then, let's say, kalau this is the title, kita semua aware that this is the title. But then, title kita tu kita letak kat bawah. Dia akan ada something off sikit. Okay? But, let's say kalau you nak buat poster untuk concert dan sebagainya, should be no problem. Tapi katalah kita nak buat banner design kan. So mungkin anda nak look for something yang mungkin tajuk dia berada di atas. Bila kita tengok, bila tajuk dia berada di atas ni, kita rasa lebih rasa selesa sikit bila kita tengok the design. Right. So let's move on to the third principle. Let's go. Okay. So untuk principle yang ketiga, kita ada contrast. So this is very interesting.
Sebab bila kita cakap mengenai kontras, biasanya orang-orang yang very familiar with fotografi, videografi dan sebagainya, mungkin anda akan nampak kontras ni dalam bentuk color sahaja. Okay? And actually kontras ni dia more than that. So ketiga kita ada 3 point kat sini. Kita ada dark versus light. So ni kita ada yang cerah dan kita ada yang gelap. Kedua kita ada large versus small. Okay? Dan ketiga kita ada thick versus thin. Right. So of course dalam kita punya design yang kita buat kat Illustrator tadi, kita dah ada dark versus light. So dekat mana kita apply sebenarnya dark versus light ni? So kalau nampak kan kita punya background tu dia warna biru sikit. And then the text tu warna putih. So kenapa saya pilih text warna putih? Kenapa saya tak go for text warna biru ke ataupun text warna hitam ke? The reason is for me to create a contrast. So bila kita create a contrast ni sebenarnya kita bantu the user to tengok design kita, bukan user, audience untuk tengok design kita dengan lebih baik. Dia rasa lebih selesa. So what happen is that, let's go back to our Illustrator. Okay. So now, kita punya graphic design. Kan? And then kita ada all the bullet points. So let's say lah, saya decided to use warna biru dekat sini. Let's change the color. So nampak tak? Ini color ni pun tak cantik juga. Something like this. Okay, so nampak tak? Bila kita create, memanglah biru dia lain. Kalau anda zoom sebenarnya anda boleh nampak the difference between the background and the text. Tapi dekat sini kita dah miss one point which is the contrast. So what happen bila kita miss the contrast, kita akan jadi susah untuk kita nak baca the point. Susah kita nak baca the title dan sebagainya. So sebab tu dekat sini kita nak gunakan the first point dalam kita punya principle which is light versus dark. So yang ni kita ada dark background dekat belakang and then kita ada light text dekat depan. So of course kalau kata, let's say let me just create another one dekat sini. Let's say kita ada background yang cerah. So I'm going to go for 1080 by 1080, right. In this situation, kan, let's say lah kita tukar lah, dia tak adalah putih, mungkin dia peach, kan. Alright. Okay. So now, walaupun dia peach and then kita nak create another text, kita nak tulis. Go for test. Dan saya tukar ni warna putih. Okay. So walaupun the background and the text ni berbeza, maksud saya berbeza tu ialah warna dia ni putih, yang ni peach. Walaupun berbeza, namun dekat sini kita miss the element of contrast. Reason why ialah sebab kita punya background ni cerah dan kita punya teks ni pun cerah juga. So macam mana kita nak selesaikan masalah ni? Mestilah kita nak tukar kita punya teks ataupun kita punya background. So dalam kes ni saya just tukar teks dia saja. Saya akan pilih warna yang sedikit gelap. Mungkin kita tak go for betul-betul hitam. Kita go for kelabu. And of course you can also use color-color lain juga to contra with the background. Let's say I'm going for maroon dekat sini. Alright. So nampak this is actually way better kalau kita nak comparekan dengan kalau kedua-duanya cerah. So saya nak tunjukkan the comparison tu dekat sini. So nampak dekat sini putih against warna cerah, dekat sini gelap against warna cerah. So this one is actually way better. Alright. So itu yang pertama. Kedua ialah in term of sizes, right? So in term of sizes, let's say dekat sini saya ada satu makanan dekat sini. So macam mana saya nak applykan kontras dia? Saya letakkan a background dekat bahagian belakang. Okay. So ini saya gerakkan, arrange. Saya akan bring to front. So nampak tak? Kan? Sekejap Right. Okay. So dekat sini kita ada background dia yang cerah, yang kecil. Dan kita ada subjek dia yang besar. Right. Macam mana kita nak create a better ni, saya boleh create what we call as clipping mask. Okay. Nak design yang cantik sikit lah kan. Alright. So kita klik dua ni, kita create a clipping mask. So nampak And we're going to change the point. Sebab kat sini saya nak dia curve only at this part sahaja. So I'm going to select all these small points. Alright. And then maybe add another one. Saya tambah satu dekat sini. And then I'm going to
moving on, right? Something like this. And then we're going to select our food tadi, Control 7 for creating mask. So we'll get something like this. Okay. So this is of course just an example sahaja, bergantung kepada penggunaan yang anda nak buat. Tapi in this example, saya nak tunjuk apa sebenarnya? Saya nak tunjuk bila you ada satu background yang kecil dekat belakang and you ada subjek yang besar dekat depan. So, let me just release. Okay. Bila you ada background yang kecil dekat belakang and then you ada subjek yang besar kat depan, you dah automatic menghasilkan satu contrast in term of the sizes. Okay. So mungkin for this example, I'm just going to change the color sahaja. Something like this. Alright. Okay. So ini is also a sense of contrast yang kita dah hasilkan. Cuma yang ni, this is very obvious. Yang ni ialah light versus dark. Dekat sini kita ada kecil dan besar. And of course, dalam teks yang atas ni juga kita dah create another contrast, which is thick versus thin. Right? So contrast ni dia tak semestinya color sahaja. Dia boleh jadi bentuk sizes, dia boleh jadi bentuk thick dan thickness dia dan sebagainya. Alright. So let's go back to the slide. Kita akan masuk dalam kita punya point yang seterusnya, which is proximity. So mungkin anda pernah dengar mengenai proximity, tapi anda tak tahu dekat mana sebenarnya the application of proximity ni. So apa tu proximity? It is a form of visual connection between elements which helps in decluttering a design. Okay, so this is very interesting. Sebab bila kita apply proximity, dia seolah-olah dia akan arrangekan a few elements yang ada dalam kita punya design tu into groups. So bila di arrange into groups, apa yang terjadi ialah design tu akan nampak lebih kemas dan akan nampak lebih teratur. So what happen is that, let's go back to our design yang kita dah create tadi. Anda akan nampak sebenarnya design yang saya hasilkan tadi sangatlah tak teratur. Okay, all the points are all over the places. So macam mana kita nak susun dia? Cara dia ialah untuk kita apply proximity. Okay, so let's go to Illustrator. Okay. Right, so nampak tak dekat sini kita ada bullet, dekat sini kita ada makanan, dekat sini kita ada kita punya teks. So dekat sini dah bersepah-sepah dah dia punya elements. So macam mana kita nak kemaskan dia? Okay. So another way macam mana kita nak emphasizekan this proximity thing ni. Let's say kita ada first dekat sini. Going to change it to white. Dan mungkin saya nak kecilkan juga. Okay, so now kita ada first, kita ada second, dan kita ada third kan. Right, so this saya akan tukar. Contoh saya akan tukar juga. Okay, so imagine kalau kata design kita ni, point 1 ni dah dekat sini. Contoh ni teruk sangat ni, dia keluar kan, kita nak bagi masuk. Okay, point 2 kita ada dekat bahagian bawah. Lepas tu kita nak create ni. So, dekat sini kita nampak that the design tu dia a bit bersepah sikit. Maksudnya ada all over the places. Yang ni dah dekat sini, the second bullet point dekat sini, and the third bullet point ada dekat sini. And of course kita punya makanan pula ada tiba-tiba dekat tepi ni. Kalau tengah ni okey lagi, tapi kalau bayang kita dah tiba dekat sini kan, dia macam doesn't make sense. The design tu dia akan jadi tak make sense. So macam mana kita nak apply proximity in our design dekat sini? Caranya ialah first of all kita groupkan apa yang patut berada dalam satu group. Okay. So this one kita tahu it's a bullet point. Kita nak letak dia bersama dengan bullet point. And of course saya akan select this foods. Kita akan bawa dia ke kanan because dia bukan dalam group bullet point. Okay. Bukan ke bawah. Dan kita bawa naik second ke atas. So secara automatik bullet point dah dalam bullet point and then makanan dah dalam makanan. Right. So macam mana kita nak cantikkan sikit this design. So ni still ada a bit off lagi. So kita apply alignment. So I'm going to zoom in. Kita select ketiga-tiga bullet ni and then kita align the center. Now let's move it ke kiri sedikit. And then kita akan select all these three text juga. Kita akan align dia di bahagian kiri. Like this. So secara automatik kita dah kemaskan sedikit the design. And of course kalau nampak kat sini ni dekat bawah, yang ni dekat atas. So let's just quickly kita alignkan everything. Alignkan. I'm just going to group them. So
supaya dia tak berubah nanti. Okay. So again, align-kan and then group. So nampak tak bila kita tekan je align kat sini, walaupun perbezaan tu sikit tapi ada changes that happen. Okay. And then kita select ni juga align and then group. Okay. So now kita dah ada 3 elemen. Kita dah group kan. Kita dah jadikan dia sebagai satu elemen. So now kita ada 3 group which is 3 elemen. So I'm going to select all 3 and then kita nak distribute them evenly. So now let's just click this. Kita dah dapat something yang way lebih kemas daripada original tadi. Okay. Okay. Kalau nak tengok dekat sini, kita dah selesaikan bahagian bulat ni. Nampak dekat sini masih lagi tak kemas. So macam mana kita nak buat? Select kedua-dua ni. And then kita align center. Right. So itu dah selesai. Now kita nak alignkan this foot bersama-sama dengan this text. So saya akan groupkan this foot dulu. And then kita akan select all the bullet. Kita groupkan juga. Okay. So kalau nak nampak, dia actually 2 kotak yang besar lah. So bila kita select kedua-dua kotak ni and then kita klik align. So secara automatik, okay, let's just put it in the middle. Secara automatik, kita dah kemaskan kita punya design. Berbeza dengan the original yang kita ada tadi. Okay. So now, let's move to the next principle dalam kita punya slide. So kita dah settle proximity, next kita ada repetition. Okay, so bila kita sebut mengenai repetition, of course bila dalam satu-satu design tu berbagai-bagai benda yang boleh berulang. Antaranya ialah warna, contohnya kita pakai tema warna yang sama. Selain tu kita ada font. Kalau anda perasan tadi, bila kita pakai dia punya heading tadi kita pakai open sans, saya juga tukar dia punya subheading kepada open sans. Walaupun open sans yang atas tu tebal, yang bawah tu nipis, tapi mereka masih lagi dalam font family yang sama. Kedua, kita ada shapes. Okay? So let's say anda nak buat satu pattern dekat dalam design. Mungkin anda nak pakaikan shapes yang sama berulang kali. So let's just quickly go to our Illustrator. Okay. Right. Dekat bahagian kanan ni, actually saya ada satu pattern yang saya dah create tadi. So pattern ni actually kalau anda perasan ialah repeated shapes yang sama. Shapes ni shapes yang sama, saya ulang supaya dia menjadi sebuah pattern. Right. So bila saya letak dekat sini and then saya centerkan dia ke tengah. Right. Perasan tak dia lebih natural, dia nampak lebih baik sebab kita ada repetition antara setiap elemen-elemen ni. So andai katalah dekat sini cubalah bayangkan yang ni melengkung, yang ni tajam, yang ni zigzag, yang ni wavy dan sebagainya, anda akan rasa a bit off about the design. Tapi disebabkan semua ni semua tajam sahaja, ataupun let's say you nak buat melengkung pun boleh, semua melengkung sahaja, it will be ataupun ia akan nampak lebih better. Reason being ialah sebab kita amalkan repetition. So bila saya dah letak macam ni, saya dah ada saya punya makanan dekat sini, saya dah ada saya punya bullet point dekat sini. Perasan tak, kita punya bullet point ni susah nak dibaca. So macam mana kita nak emphasize kan, kita nak naikkan dia punya tu. Okay. So a simple way is for us to create a contrast. So macam mana kita nak create a contrast? Kita create a background untuk kita punya text. So I'm just going to create satu shape dekat sini. Kita pakai warna yang gelap sikit. Okay, click OK. And then kita susun sahaja. Ini saya letak dekat account. Alright, something like this. Okay, so mungkin macam mana saya nak blendkan sikit the background dengan the overall design. Saya mungkin boleh turunkan the opacity. Let's say we go for 50. So this is actually lebih baik. Walaupun dia still ada nampak the background because the background is quite strong actually. It's neon. Tapi dia lebih baik. It blends in a bit dan dia masih lagi boleh membantu kita untuk baca this text. Alright, so we have something like this. Select both of them, kecilkan sedikit and then alignkan dia. So dalam Illustrator, kalau you perasan, bila you move the items yang ada ni, dia akan ada di sprint line yang terhasil. So yang ni juga boleh bantu you kalau you nak align elements in your design. Right, so now kita dah apply repetition dalam kita punya design. So of course this one pun macam saya mention tadi, kita guna open sans. This one pun kita guna open sans juga. Okay, so repetition actually exists sahaja. So bila kita tak repeat, what happen?
let's say saya gunakan this one, saya guna Open Sans, yang ni saya guna Times New Roman, dan yang ni saya guna Arial, and then tiba-tiba saya ada text lagi, saya guna Helvetica. So what happen is that, bila kita ada multiple font dalam kita punya design, dia akan jadi tak konsisten, dia akan nampak haywire sikit. So kita kalau boleh nak limitkan number of fonts yang kita guna, it's actually no problem bila kita nak guna lebih daripada satu. Tapi try not to use too much different fonts yang ada dalam satu-satu design. Okay, so let's go back to the slide. Okay, so the next element yang kita nak pay attention ialah color. So color ni is the second last element principle yang kita nak pay attention. So color ni can be used for branding or to set a certain emotion in a design. So of course, kalau if I still remember correctly, saya rasa before ni previously saya ada juga mention a bit about color and how color ni boleh bantu kita untuk portray a certain emotion to our audience or viewers. Okay, so selain daripada tu, color juga boleh bantu kita untuk set a branding. So let's say kalau anda perasan dekat luar sana, there are certain companies yang gunakan warna-warna yang tertentu. So what happens is that the next time they produce a design menggunakan color tersebut, secara automatik kita dah boleh linkkan the company to the color. Right? So let's just quickly kita nak tengok je apa warna-warna ni boleh bawa emosi terhadap kita. So kita ada banyak warna lagi dekat luar sana. These are the basic colours lah, saya assume. So kita ada warna merah, kita ada orange. So merah ni biasanya kita nak bawa energy, kita nak bawa strength. Okay. Orange kita nak bawa confidence dan sebagainya. Yellow kita ada green, and then blue kita ada trust. Pink kita ada sweet, purple kita ada luxurious. Okay, kita ada brown, black and white. So black and white ni usually kita akan consider sebagai neutral colours. So let's say lah, kalau anda biasa dengar dekat luar sana, they often mention that dalam satu design, it's good kalau boleh kita nak applykan the 60-30-10 rule. Okay, kita ada 60 color main, and then kita ada 30 color kedua, and then kita ada 10% color accent. Okay, so usually hitam dan putih ni kita nak exclude kan lah, kita, because we assume them as the neutral color. Okay, so yang lain-lain tu kita nak gunakan warna-warna yang lain. Okay, so itu mengenai color. Saya tak nak touch a lot about colors because this is actually very straightforward. Okay, so kita akan go to the last point, which is the white space. Okay, so bila kita tengok dalam satu design, to prevent daripada design kita nampak terlampau crowded, apa yang kita boleh buat ialah kita boleh hasilkan something that we call as white space. So white space ni apa? Ialah a blank area in a design which give element in the design room to breathe. So yang ni saya selalu mention juga, bila kita hasilkan satu-satu design, kita kena allow the design tu untuk, bila kita tengok tu kita tak rasa sesak, kita boleh rasa bernafas dengan lega. Okay, so macam mana kita nak tengok design yang sesak dan design yang boleh bernafas dengan lega tu? So let's just go to our illustrator. Okay, so yang ni kita dah ada satu design yang to me actually dah okay dan boleh bagi kita nafas yang selesa untuk lega. So let's just duplicate this one and then kita ubahkan dia supaya dia jadi kurang selesa. Purposely kita buat, right? So first of all, anda nampak what I did here is that kita bagi ada space sikit dekat atas dan space tu sama dengan space kiri dan kanan. Okay, dan nampak tak? It's ample spaces yang saya bagi untuk kita bernafas. And of course, antara graphic design dan luncheon learn pun saya give a small space. So what happen is that, let's say lah saya kata, alamak saya nak teks ni besar. So saya besarkan sampai tahap mana? Okay, of course there are still spaces, tapi seolah-olah kita rasa very rapat with the corner. So kedua saya pun buatlah teks macam ni kan. Dan saya pun besarkan juga channel ni. Something like this. Mungkin lah kecil sikit lah kan. Then I'm going to move this one. Okay, yang ni pun saya nak besarkan. Yang ni saya besarkan dekat sini. And then yang ni pun saya just going to select both. So group kan. Yang ni pun saya select kat sini. Dan kita kecilkan sikit. Okay, so nampak tak dekat sini? Of course dekat sini kita create a better emphasis on the food. Tapi what happens is that kita dah hilang the white space dalam kita punya design. Walaupun still ada, still got white space, tapi
just for the sake of an example kat sini, dia dah a little bit crowded as compared to this one. So what happened, tiba-tiba yang ni dia nampak very empty pula. Okay, so how do we fix it? Kita still boleh besarkan. The idea dekat sini ialah bukanlah kita tak boleh nak besarkan kita punya design ataupun kita punya item, tapi untuk kita besarkan dengan proportion yang betul supaya still wujud keselesaan in our design. So let's just center this one ke tengah, and then bawa this one to tengah juga, and then resize them. Okay, so now just going to bring this one up satu, right? So we can still bring emphasize to the food, tak ada masalah, and at the same time still can arrange them in a manner yang lebih kemas. Okay, that's the first thing. Second ialah, notice tak bila kita tengok dalam alignment tadi, actually kita ada something that we call as distribute evenly. So actually bila kita apply distribute evenly, kita create a white space in between the elements, and kita seolah-olah give them room to breathe in the design. Okay, and of course kalau saya punya style, saya suka group kan ke semua ni, and then again kita nak centerkan mereka. Okay, so nampak tak? As if kita bagi space dekat bawah dan dekat atas ni sama. So that's why kita alignkan dia ke tengah. So now kita tengok in between dua ni, actually tak ada beza yang jauh, tapi kita boleh nampak dekat sini, kalau saya personally, I would think that dekat kiri ni is something that kita, kebiasaannya kita akan tengok, dekat kanan ni is something yang pelik sikit. Dia macam ada something wrong. Kita akan rasa very crowded. Okay, so this is actually the importance of white space. So bila kita apply salah satu design, kalau boleh kita nak bagi dia ruang. Okay, so mungkin if I were to emphasize this one, I also can besarkan dia punya, just going to bring this ke kanan sedikit, dan kita besarkan sikit the neon supaya dia nampak lebih fuller, just to deliver my point better lah. Okay, saya akan masuk dalam this, bawa dia lebih rapat. Okay, ini saya akan kecilkan balik. To create another shape, 1080 by 1080. This one, then centerkan dia. Apa masih? Okay. Okay. Range center back. Okay. So nampak tak? Now that kita boleh emphasizekan sikit perbezaan antara white space ni, anda boleh nampak dekat belah kiri ni dia nampak lebih selesa sikit untuk kita tengok berbanding yang belah kanan. Dia akan jadi very crowded. Okay. So this is actually all the 7 principles yang kita apply in our design. Okay. So let's just do a quick recap. Yang pertama sekali kita ada hierarchy. So hierarchy ni kita ada 3, kita ada in term of sizes dan book, and then kita ada in term of positioning, dan juga in term of shapes yang kita gunakan to create emphasize. Kedua, kita ada alignment, kita ada secara horizontal, kita ada secara vertical, dan juga kita ada secara text justify, and then kita ada contrast. So contrast juga kita ada 3, kita ada light versus dark, kebiasaannya kita gunakan cerah dan gelap dalam satu-satu design, ataupun kita ada in term of the sizes, kita ada besar dan kecil. And finally kita ada, kalau let's say for text, kita ada tebal dan nipis. Terus ni kita ada proximity. So proximity ni actually the act of di mana kita groupkan makanan dalam satu group, text dalam satu group contohnya, ataupun headline dalam satu group, dan other elements kita letakkan dalam satu group. So what happen is that kita kemaskan susunan yang ada dalam kita punya design. Kemudian kita ada repetition. So repetition ni kita apply in term of kita nak standardkan the overall look for the design. Kita nak gunakan teks yang tak terlampau berbeza-beza,
kita nak gunakan shapes yang akan menghasilkan pattern dan sebagainya. Seterusnya kita ada warna. Okay, so warna ni kebiasaannya kita boleh gunakan untuk branding. Okay, untuk kita nak ingatkan kita punya audience ataupun viewers tu about a company. So kita gunakan a certain ataupun a specific colour for our brand ataupun kita punya company. Ataupun juga warna boleh digunakan untuk kita nak portray, kita nak bawakan satu emosi terhadap kita punya audience. Let's say we are trying to build trust for them dengan mereka. So apa yang kita boleh buat ialah kita gunakan warna-warna seperti biru dan sebagainya. Kita nak createkan seolah-olah design tu very energetic, very lively. Kita mungkin juga boleh gunakan warna seperti warna merah. Dan akhir sekali ialah white space. So white space ni ialah di mana kita nak hasilkan kekosongan yang ada dalam kita punya design. Okay, so actually it's not wrong for you untuk ada design yang kosong but then not terlampau kosong. Okay, so kalau nampak dekat design kita buat dekat Illustrator tadi, previously kita punya design very kosong. So what happens is that kita arrange mereka tapi at the same time kita still respect the white space yang available in the design. So again, in summary, saya just nak mention that it's tak semestinya anda kena apply all these 7 stuff all together. Kalau anda apply let's say just 3 dan sebagainya pun tak ada masalah. And in fact if you don't apply ni pun sebenarnya tak ada masalah, because bila kita cakap mengenai graphic design, it is very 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 subjective. But then for you to hasilkan something yang standard mengikut kesesuaian dan kebiasaan yang ada, it's good for you untuk apply all these 7 basic principles. Dan juga untuk 7 basic principles ni dia tak adalah limited to a certain software sahaja. Let's say anda kata alamak tapi saya tak guna Illustrator, saya guna Canva, tak ada masalah. You can still apply this principle because yang ni is very dia secara formal sahaja untuk kita understand, dan actually kita boleh applykan dia dekat mana-mana software bila kita buat technical ataupun hands-on nanti. Okay, so I hope that these 7 principles would help you to better understand actually apa yang lacking in your design dan sebagainya, dan supaya anda boleh menghasilkan design yang lebih baik in the future. So itu sahaja for 7 basic principles in graphic design. Okay, thank you so much, Q. Let's wait and see if we have any question. Just give about maybe 2 minutes. Okay. So I guess no question for today. Okay. All right. Thank you so much, Quzaimi, for the great sharing. Also, thank you everyone for joining our lunch and learn session today. For those who are interested to learn more about graphic design, we have a perfect public course for you to join. Mr. Q will be the trainer for our upcoming graphic design course on 14 and 15 December. Okay, so do email or contact us for registration, or should you need more information. Also, don't forget to follow our social media platform for more information about what are the courses we have. Okay, so with that, thank you and goodbye. Okay. Thank you. Bye, Q. Bye.